أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الداعية الى رضوانه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما أمين رب العالمين. حضرين مؤمنين عند رحمة الله سبحانه وتعالى. الحمد لله Allah Azza wa Jalla taufikan kita semua boleh solat berjamaah setelah kita memenuhi tuntutan semua solat-solat fardu pada hari ini kita juga melaksanakan qiyam di sebelah awal sepanjang awal Ramadan pada hari-hari di bulan yang penuh keberkatan mudah-mudahan dengan niat yang ikhlas dengan amalan yang mengikut tunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita semua termasuk dalam hadis yang disebut oleh baginda alaihi salatu wasallam man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sesiapa yang menghidupkan malamnya yakni dengan solat dengan penuh iman meyakini janji-janji Allah azza wa jalla dan mengharapkan ridho daripada Allah Subhanahu wa taala maknanya buat dengan ikhlas sehabis baik lillahi taala mengikut petunjuk baginda alaihi salatu wasalam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi Allah taala ampunkan apa yang telah lepas dan apa yang akan ke depan itulah harapan kita sepanjang Ramadan sehingga akhir nanti jika Allah panjangkan usia tidak adalah harapan melainkan Allah Ta'ala lepaskan tengkuk-tengkuk kita ini semua daripada neraka Allah Dan Allah Azza wa Jalla masukkan kita semua dan keluarga ke dalam syurga yang kekal sampai bila-bila Hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kita melihat dalam bahagian masa yang singkat ini Bahagian daripada surah Al-An'am Iaitulah pada ayat yang kelima puluh الله تبارك وتعالى في المن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير afala tatafakkarun pada bahagian ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman menyebut kepada baginda alaihi salatu wassalam qul yakni qul ya muhammad sebutlah engkau wahai muhammad li haula'il musyrikin kepada orang-orang yang menyembah berhala al mukadzdzabin al muqtarihin lil ayati wa ghairihim yang mendustakan apa yang dibawa oleh engkau wahai muhammad yang sentiasa mencabar-cabar perkara yang engkau tak mampu untuk bawa tunjukkan kepada mereka sebutlah kepada mereka la aqulu lakum indi khazaainullah aku tidak memiliki pada sisi aku ini tidak ada apa-apa pun perbendaharaan sebarang kuasa seperti mana yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala ertinya ialah la aqulu lakum aku tak sebut kepada kamu semua aku ada apa yang Allah taala miliki semua tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan pemegang kunci rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bukan pemegang kunci rezeki semua itu dipegang oleh Allah subhanahu wa taala Kenapa perkataan ini Allah perintah supaya Nabi SAW sebut kepada orang-orang musyrikin? kerana bagi mereka seakan-akan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini orang tengah perantara yang mereka juga anggap macam berhala kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan itulah banyak perkara yang mereka demand mereka tuntut kepada baginda alaihi wasallam yang hakikatnya sebagai manusia yang biasa Nabi SAW takkan mampu tunai dan tunjuk perkara tersebut sebab itu apabila baginda alaihi salatu apabila dicabar baginda sallallahu alaihi wasallam takkan tunjuk perkara yang khariqun lil adah perkara luar daripada kebiasaan kecuali Allah taala takdirkan itulah yang kita sebut sebagai mukjizat Mukjizat ni tak boleh datang tiba-tiba melainkan hanya diizinkan melalui Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kepada mereka. Wala a'lamul ghaib dan aku juga tidak mengetahui sebarang perkara ghaib. Perkara ghaib artinya maghaba ghaba nas. Apa sahaja perkara yang terlindung daripada manusia. Kalau kita sebut perkara gaib ini Pertama Gaib yang ada di depan mata kita Yang kita tak dapat nak nampak Maksudnya kalau orang duduk belakang tiang Belakang dinding kita Kita tak nampak dah Dan ada satu lagi perkara gaib Perkara gaib yang mutlak Memang langsung kita tak akan tahu Hatta Nabi SAW takkan tahu perkara gaib yang mutlak Contohnya apa? bila hari kiamat akan jadi siapakah fulan fulan yang akan diazab oleh Allah Ta'ala semua perkara ni hanya diketahui oleh Nabi SAW apabila Allah Ta'ala wahyukan saja sebab itu hari ini kalau ada orang kata reti tahu benda raib dia pembohong paling dahsyat sekali kalau satu orang kena curi laptop tiba-tiba jumpa bomoh Lalu bomoh kata ini fulan fulan ambil. Kita pun bulat-bulat percaya yang ambil laptop tu sekian. Kita pun ambil tindakan kita. Di atas apa yang dikatakan oleh bomoh itu. Setiap perbuatan kita ini bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Bomoh tu macam mana dia boleh tahu laptop tu siapa ambil. Sepatutnya bomoh tu lagi tahu nasib dia nak jadi apa. Diri dia patut dia sedap. Dia kena cek diri dia. Bukan pergi cek laptop orang. Ini salah satu perkara yang kadangkala -kadang manusia dia terlupa apabila dia terdesak. Dia mencari-cari siapa yang boleh bantu sehingga dia lupa perkara gaib. Hatta Nabi SAW pun tak tahu. Sebab itu Nabi SAW menjawab apabila selalu ditanya secara olok-olok oleh golongan musyrikin. Bila hari kiamat Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca firman Allah antara dalam surah Al-A'raf yas'alunaka 'anil sa'ati ayyana mursaha mereka bertanya engkau wahai Muhammad bilakah hari kiamat itu akan berlaku maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam qul innama 'ilmuha 'inda rabbi sesungguhnya ilmu kiamat itu bila berlaku hanya di sisi Tuhanku itulah jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam wala aqulu lakum inni malak dan aku juga tidak sebut kepada kamu semua aku ini malaikat Inilah juga di antara perkara yang selalu diperolok-olokkan oleh orang musyrikin di Mekah. Yang mana mereka selalu kata, takkanlah kalau Rasul, kalau Nabi, orang macam kita ramai-ramai, berjalan, berjalan munda mandi di pasar, makan minum sama macam kita patutnya kalau kita nak ikut ni biarlah kita ikut special sikit biarlah malaikat maka nabi sallallahu alaihi wasallam jawab pada mereka wala aqulu lakum inni malaik nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah malaikat kerana malaikat dia satu alam yang lain malaikat pun kalau tunjukkan rupanya yang sebenar apa pula alasan kita kalau malaikat buat satu-satu jenis ibadah, tentu kita akan kata dia malaikat tak apalah. Begitu pula alasan manusia nanti. Sebab itulah Allah Taala jadikan apa yang para rasul sebut termasuklah Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-110, "Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya." Aku hanyalah manusia seperti biasa, tidak ubah seperti kamu semua hanya senyap diwahyukan kepada aku. Itu sahajalah beza. Nabi SAW dari sudut pangkat nubuahnya diberikan keistimewaan. Sebab itu di sambungan ayat itu Allah Ta'ala berfirman, In attabi'u illa ma yuha ilayya. Hanya senyap apa yang aku turuti. Kata Nabi SAW ialah apa yang Allah Ta'ala wahyukan kepada aku. Maknanya di sini ialah Nabi Muhammad SAW takkan ajak apapun perkara dalam syariat melainkan perkara tersebut diwahyukan betul-betul oleh Allah tabaraka wa taala sahaja apa saja yang diwahyukan itulah yang baginda alaihi salatu wasallam akan sampaikan kepada kita tidak ada lebih tidak ada tambah tidak pernah direka-reka oleh baginda alaihi salatu wasallam kalau kita lihat dalam riwayat sirah Nabi SAW apabila ditanya oleh orang Bukan semua jawapan on the spot Sahabat-sahabat akan dapat Kadangkala -kadang berapa tempoh mereka akan tunggu Kerana apa? Baginda SAW menanti bila wahyu nak turun Barulah Allah Taala khabarkan dan Nabi SAW sampaikan pada sahabat Tidak semudah itu Inilah syariat syariat ataupun manhaj di dalam Al-Quran ialah apa yang ditunjuk oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah yang kita pegang dan itulah juga yang kita ikut. Penutup bahagian ayat ini Allah berfirman, "Qul hal yastawil a'ma wal basir?" Katakan wahai Muhammad kepada mereka itu. Adakah sama mereka yang buta mata hatinya tergelincir sesat tidak mendapat petunjuk Allah Ta'ala adakah sama golongan itu dengan Al-Basir golongan yang celik mata hatinya beriman dan tunduk patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentulah jawapan itu kita semua faham yang celik mata hatinya beriman dengan syariat Nabi SAW itulah golongan yang mendapat petunjuk daripada Allah Azza Wajalla. Kalau kita lihat dalam ayat al-Quran banyak soalan-soalan seperti ini akan dikemukakan kepada kita. Antaranya dalam surah ar-Ra'd pada ayat yang ke-19 Allah Taala berfirman, "Afaman ya'lamu annama unzila ilayka mir rabbikal haqqu kaman huwa a'ma?" Adakah sama? Mereka yang mengetahui sesungguhnya yang diturunkan kepada engkau wahai Muhammad yang datang daripada Tuhan yakni kebenaran yang benar itu adakah sama kedudukan mereka yang faham dan terima ini kaman huwa a'ma sama seperti mereka yang buta mata hati innama yatadhakkaru ulul albab sesungguhnya yang mengambil peringatan hanyalah golongan yang cerdik pandai lalu bahagian ayat ini Allah Subhanahu wa taala tutup dengan berfirman afala tatafakkarun tidakkah mereka itu mahu berfikir jadi di hujung ayat ini Allah Taala ingatkan tidak mahukah mereka gunakan akal fikiran yang Allah kurniakan kepada mereka untuk beza mana iman mana kufur sepanjang zaman di antara perkara yang semua manusia kadang kala dia terlepas pandang Elah nikmat boleh berfikir dengan waras. Kadang-kala akal fikiran ni diperah sehabis-habisnya untuk dunia dia. Dia kreatif, dia bijak, dia tahu apa yang perlu dibuat. Dengan menggunakan sepenuh kudrat akal fikiran. Tetapi bila mari bab agama, kadang-kala manusia itu seperti lembu yang dicucuk hidung mengikut membuta tuli sesiapa saja yang pandai bercakap di hadapan dia dia ikut kalau ke kiri ke kiri lah fulan kalau ke kanan ke kanan lah fulan kalau terjun gaung terjun gaung lah fulan tiba-tiba akal dia hilang kalau kita baca dalam ayat-ayat Al-Quran Allah Ta'ala akan memanggil ulul albab afala ta'kilun afala tatafakkarun ertinya Allah Ta'ala minta kita guna akal kita ni tujuannya untuk cari yang hak dan tujuannya bukan sahaja cari akhirnya terima dan amal perkara yang benar kita tutup bahagian ayat ini dengan mudah-mudahan Allah ta'ala memberikan kepada kita ini taufik kenal yang benar mengikut yang benar kenal yang salah jauhkan diri daripada perkara yang salah itulah dalam doa yang umum yang kita sebut Allahumma arinal haqqa haqqa waruzukna tiba'a wa arinal batila batila warzuqna jtinaba ya allah tunjukkanlah kebenaran itu nampak sehingga kita boleh mengikutnya dan tunjukkanlah yang batil itu nampak jelas kesalahannya sehingga kita juga boleh menjauhkan diri mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita selalulah doa seperti mana doa yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal setiap kali selepas solat kerana kita mengharapkan taufik daripada Allah taala setelah kita tahu banyak dalil banyak kelebihan kita tahu itu kita tahu kelebihan mari tarawih berzikir mengaji Quran semua kita tahu tetapi kita harapkan Allah taufikkan mampu untuk buat doa yang diajar yang kita selalu hafal dan sebut Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.